Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad al wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul qitam min lisani yahqu qawli amma ba'd. Kita sama balik kitab kita ni kitab Sabil al Muhtadin karangan Syekh Muhammad Arsyad al Banjari Dalam kita ni bab syarat solat bab bab syurutus solat. Bab syurutus solat. Bab syarat-syarat solat. -syarat, syarat sah solat tu ada Lapeka, korang. Ada lapek korang. Pertama, Islam. Dah tidak sah seandainya orang berkata Islam. Pertama, kena Islam dulu lah. Kena islah, tak sah macam dah. Yang kedua, memayis. Nanti ada sah semuanya, tidak ada memayis. Jadi, orang tu, biar tujuh tahun ke atas, dia nak uh, gitu. Lebih kurang, ada kena cuma cuci dia. Boleh bahasa berat dulu, boleh makan sendiri. Gitu lebih kurang dah. Tiga, mengetahui bahawa waktu telah masuk dengan secara yakin Atau dengan dugaan yang kuat Zon yang kuat lah ha, Jadi kena yakin dulu lah Ataupun zon yang kuat uh, Tidak sah solat orang tidak mengira Bahawa waktu telah masuk Sekalipun solatnya jatuh dalam waktu Telah masuk sekalipun eh. Dia kira-kira okay, orang okay, dia wasuah nah. Masuk kedok-masuk kedok, masuk, kedok nah. Walaupun sebenarnya masuk waktu dah Jadi tak sah juga Walaupun sekalipun solat yang jatuh dalam waktunya. yang sebenar dah dah betul dah. Tak usah juga. Atau zonnya didukanya masuk waktu tapi tidak jatuh solatnya tu dalam waktu. Dah. Ha, Dia zonnya masuk masuk kali ni. Nah. Ha masuk masuk dah setahun tapi tengok dah tak asal lagi. Dia kena semai mula tak masuk waktu. Okey, itu syarat tahu masuk waktu dah. Yang ketiga, yang keempat dah. Syarat yang keempat. Mengetahui bahawa solat itu fardu. Mereka tahu semuanya itu fardu atau sunat. Dah. Dan dapat membezakan orang yang cahil terhadap mana yang fardu dan mana yang sunat dalam solatnya. Jadi, sekurang-kurangnya lebih kurang. Dah, bukan tahu detail. Dah. Jadi, dia tahu. Ini masuk. Itu, eh, tahu ini fardu, ini sunat. Lebih kurang. Dah. Tapi, kalau yakini oleh orang awam semua perbuatan solat itu fardu. Dan sebagainya fardu dan sebagainya sunat dan itu dapat membezakan antara fardu ain itu sunat uh, um, antara fardu ain itu mana sunat mana maka sahlah solatnya ada nah, jadi ya kaedah dia kalau kita jahil ingat apa ni jangan kita waswah pula boleh lagi sah lagi semuanya dia tak beza tak beza antara fardu dan sunat ke nah. atau pun tidak intake ke ni fardu ke imak dah so, uh, mana sunat Tu okay okay jahi dia maaf, okay lah. Berbeza dengan orang berilmu pengetahuan maka tidaklah sos sos sebenarnya. Ha hmm, dah. Orang yang tahu. Hmm, ah dia tidak ada sos macam dia Kalau tak tahu mana sunat mana fardu. Berbeza dengan orang berilmu Hmm. Inilah yang dinukilkan oleh Imam Ghazali dan disahihkan oleh Munawi dalam kitabnya Majmu'. Hmm. Jadi Munawi kitab majmu' Syarah Hazat tu kata gitulah dah. Dan juga diperkuat oleh Syekhul Islam dalam kitabnya Min bukan okay, Min Manhaj Manhaj Tullab ni Manhaj. Tulabnya, Manhaj. Ha, tu Syekhul Islam Zakaria Al-Nasari. kitabnya Manhaj Tulab tu kitab uh, ringkas dia lah. Apa tu syarah pula lah. Jadi apa panggil? Ah uh, kitab apa panggil? Okay? Oh, tak ingat nama kita dah. Asnal Mutalib ni Asnal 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 Mutalib. Nah, jadi kita kita syarah bagi kita menhajat tulab. Nah. Okey, habis itu dah. Jadi Syekh Zakaria Islam Sari dan Imam Nawilah yang kata orang okay, jahil itu tak tahu pun tak apa, tapi orang hak lain kena tahu lah mana fardu mana sunat. Tu pun secara umum kita. Nah, janganlah kita siapa tak so, rasa semai so, dah jadi waswas tak solat tapi pentingnya kita kena tahu lah wajib tahu bagi orang yang ngaji tu kena tahu dah. Tapi yang dianggap zahir menurut Asnawi dalam kitabnya Muhimat. Ha, hmm. kitab Asnawi pula dah. Muhimat kitab dia. Dan yang dianggap oleh Syekhul Ibn Hajar dalam kitab Tufah ni. Maka bahasanya salat sah salat baik oleh orang yang awam maupun orang yang berilmu pengetahuan kalau dia teringat. Dia Gap gapun apa ni sah juga kita kira ambil orang ni lah. Kira, kira hak paling mudah dah. Kedak main was-was sama sah dah. Jadi kita anggap Okey, aldi. puakal ke ada tak ingat mana fardu mana sunat? Ha dah. dia dimaafkan dan sahlah semuanya dia. Yang kelima dah, suci dari hadas besar dan hadas kecil. Syarat yang kelima mesti suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Tidak sah salah orang yang berhadas melainkan bagi orang yang tidak menemukan air dan tanah. Kalau orang okay. <coughs> Ha ada halahlah Ha, dia tidak sah lah. Semuanya dia kecuali jin memang <se> tak jumpa Tak jumpa air dan tanah. Kalau tak jumpa air dan tanah dia panggil faqdut ini. Faqdut tahara ini tak jumpa dua pensuci <renderje> tu tak air dan tanah maka dia dimaafkan dia boleh sembahyang dan sah mai dia. Maka jika berhadas orang yang bersolat yang bukan dari orang yang keluar air kencing terus-menerus sekalipun ada air dan tanah. Sekalipun ada air dan tanah. Jadi Soal lagi, dia berhadah tak berhenti. Contohnya, orang yang kecil tak berhenti, dia salah sebab bau dia kecil tak berhenti. Ataupun, salah sebab uh, istihadah ni, darah tak salah sebab ikutlah. Dia tak berhenti darah tu. Uh, orang ni, dia, di ma dia maafkan lah. Walaupun ada air dan ada, ada tanah. Dia kira macam, dia maafkan lah. Sama ada, dia kira sentiasa sembah kecil ataupun dimaafkan jika tidak berhadah kepada penyakit Allah alam tu ada perbahasan ulama dah yang pentingnya orang ini boleh semaya dia sah mainah hmm. Ataupun kata orang yang dipaksa digagah dia dipaksa orang sehingga dia berhadas dan maka batal lah solatnya kerana batal taharahnya Okey uh, satu kita bincang. cakap apa satu lelaki puan lah Kalau hukum azab kita letak lelaki bini Pembatal semuanya dah Yang eh, satu tu Kalau pun kena paksa pun Ah uh, gitulah Ikut batas semuanya Batas tu haramnya Salat so, ada tidak menemukan air dan tanah dihukumkan sah salatnya Kerana disebutkan dalam hadis yang sahih eh? Okey. <coughs> tak ada air dah tanah. Hmm. Sah so, semanya dia. Uh, kerana disebutkanlah hadis sahih idza fasaa ahadukum fi salati falyansarif wal tawadda wal yu'd wal yu'd salatuhu. Apabila berkentut salah seorang kamu, idza fasaa ahadukum nas. Apabila berkentut salah seorang dari kepada kamu, dalam saatnya maka hendaklah ia berpaling keluar. Ha. Uh, falyansarif dan mengambil wuduk dan mengulangkan solatnya dia. Fal tawaddu wal yu wal yu'adda wal yu'adda salatahu da dan ia uh, mengulang solatnya hadis riwayat ibnu majah nasai tirmizi abu ahmad dari ali bin talq dan sunat bagi orang yang kedatangan hadas dalam solat bahawa ia menekan hidungnya dengan tangan ha dia terpecik hidung dia dah jadi dia Apabila dia ketuk dan sebagainya itu Dia pecek itu dia Untuk menghindarkan mencium bau Yang mungkin akan menimbulkan perasaan kurang senang Atau menyebabkan yang mencaci orang lain Dan dengan cara seperti itu Terhindarlah ia dari dosa kerana mengumpat orang Jadi Tak tahulah okay, nak Sebenarnya orang okay, yang ketuk tu Dia pecek hidup Lepas tu dia keluarlah daripada semaya dia. Dia ambil semaya dia. Dia harus semaya pun tak apa. Lah. Dalam soh tu, dia tak imen je. Lah. Seterah ni lah. Dalam semaya ni, oh, tak imen Dia Seterah. Okay lah. Itu bukan seterah. Dia boleh keluar. Lah. Lepas ni. Jadi, nah lah. Hmm, dia tak bi pecek tu. Jadi, tanda dia ketuk. Nah, tak, tak beri tuduh orang lain dah. Gitu lah <laughs> Ha, jadi orang lain bang pun pen, okay. orang lain pun kena pen terkait dunia juga lah salah ke takut bang lah ha, gitu gitulah. Semula ni biasa ni cerita ni pasal orang hak tu. Dia nak keluar semanya pencet itu dia keluar ni terkait dunia, dia. keluar daripada soft lah. Maka dia lah tak satu setuju dengan aku lah dia lah hak tu <laughs> gitulah. Ha dah. Maka apa sahaja yang akan merosakkan solat yang terjadi dalam solat dikiaskan dengan hadis hadis tadi lah. sebenarnya hak ketuk, hak ada dali gitu lah. Tutup itu lah. Tapi kalau hak benda lain, nah, dia buat gitu juga. Nah. Uh, seperti habis menyapu sepatu, uh, pakaian atau badan terkena najis yang tidak dimaafkan, maka solatnya batal. Dia pun berhenti pun dia buat gitu juga. Nah. Uh, Padahal hanya tak ada kaitan dengan ketuk ni. Jadi semua perkara yang batalkan semaya Dia buat serupa dengan Kena najis ke apa Ataupun tak cukup syarat Tanya muka ke apa Mata semaya dia Dia pun buat gitu juga Dia buat macam ketuk Eh pakai hidung Tapi kalau semua itu terjadi Bukan kerana kelalaiannya Umpamanya terbuka auranya kerana tiupan angin Lalu dengan segeranya ditutupnya Tapi bukan kerana dia lah Kecuali dia dah Bukit okay, taksi dia dia kurangin dia Contohnya angin dia tiup tiba-tiba dah Jadi aurat terbuka dengan tiba-tiba Dia pun tutup dengan tiba-tiba eh, Segera tutup Atau najis yang basah terjatuh ke atas pakaiannya ha, dah. Najis yang basah kata dah Lepas tu dia pun pecat pakaian dia segera kali tak? terjatuh. Namun segera dilepaskannya pakaiannya tersebut ikut najis tu ni. Ada pakai luar contohnya tu ni. Nepi lah ni. Ataupun kena pih mudah nak kena pih. Dia buat pih ni. Hmm. Lepas tu. Ataupun uh, najis yang kering jatuh ke pakaiannya. Ni. Tak cicak ke Dan segera dihilangkannya maka suratnya tidak batal ni. Hmm. Lepas tu dia pun cetak ke sikit ni ataupun jetik kau dah ikutlah dah jadi kering ke tak melekat tangan dia tak lekat pakai dia tak lekat dah maka uh, Soh sah uh, nah nah tak batas banyak dia sah dia kalau seorang lupa bahawa ia berhadas jadi ingat dia berhadas dah Dan lalu bersolat maka kepadanya diberi pahala terhadap kosaknya niat yang baik tersebut tetapi tidak diberi pahala terhadap perbuatannya kerana saat tidak sah lagi dia. Terus habis empat rakaat ada. Padahal dia tak mandi wajib, wajib. Lepas semai bagi ingat, oh aku tak mandi wajib lagi dah. Tadi dia kena mandi wajib. Mana semai lah. Hak niat yang baik tu boleh dah pahala tu. Tapi bukan pahala semai penuh lah. Pahala dia usah nak semai tu niat nak semai mu dah. dah. Hmm. Tapi semai tu tidak dikira lagi dah. <coughs> Ha, gitulah. Terkecuali perbuatan tidak tergantung pada wuduk seperti zikir dan baca Al-Quran, maka dalam hal ini ia diberi pahala melainkan baca Al-Quran bagi orang junub. Nah. Jadi semua perkara lain itu qiraah Quran kau apa kalau ada kecil pun boleh pahala. Tapi orang junub tu tak boleh pahala baca Quran mengikut mazhab kita kan tak boleh baca Quran dan kalau junub ni. <tuh -tuh. Habis ya keempat dah. Syarat yang keempat. Eh, kelimut. Tuh lagi ni. Ni kenal ni. Ya? Ni berapa... Haa... Uh, oh, ya, dah kenal ni. Ya? Silap. Silap. Buku rumi ni. Ya, ke-6 ni. Ke ya? Syarat ke enam pula. Suci daripada najis. Yang tidak dimaafkan pada pakaian. Dan pada setiap yang melekat pada tubuhnya. Atau yang berhubungan dengan yang melekat pada tubuhnya. Semua kait tubuh dia lah. Jadi, najis yang tidak dimaafkan tak boleh haduh ni. Tak boleh tanggung. Tak boleh setuh ni uh, oh, lah bekas setuh tu melekat kalau setuh pun jetik lah ni kena sikit ya. kena pakaian lepas tu jetak kering dia uh, ha, tak apa gitu dah kita pakai basuh pecah lalu tak apa dah hmm dan yang ada hubungannya di, di tempat solatnya ha, so lagi tempat semaya dia dah Tempat je semaya nah. Ada lagi Tempat je tijuk Dia betul-betul lah Tapi kalau sejadah tu Wujud sejadah taik tijok, kena taik tijuk Kau kena apa dah tak kena tubuh dia tak kena anggota sujud dia tu tak, apa gitu dah hak talinya betul-betul kena atas dia tangguh, dia, dia pegang dah melekat pada dia dah satu sikit tak apa lagi dah hmm. satu tak cicok tu masa tu <coughs> dia segera lepas lah tak apa lah maka dia asal salah orang yang ada melekat najis pada salah satu dari tiga itu pakai dia dah melekat pada tubuh dia Nah, ataupun tempat solat dia tiga perkara tu uh, tidak sah solat. Sekalipun tidak diketahuinya, dia tak tahu pun contohnya dia lepas main bagi royak mutai cicok dekat kaki melekat malam dah. Taik-taik ada melekat kaki dia dah. Dia jadi timme ataupun jadi makmum dia belakang dah. Orang ada belakang orang belakang dia royak dah. Tadi dia tak tahu, maka uh, dia kira tak sah juga semalam dia ni. Itulah keadaan mazhab kita kerana najis tu berat lagi daripada tetap Arab mengikut mazhab kita lah. Hmm. Demikian juga tidak sah solat orang yang kena najis pada tengah-tengah solatnya terkecuali dapat dibuangnya segera seperti yang diterangkan dahulu lah. Hmm. Tengah semaya apa kalau kena najis? Ah hmm, dia tak tak sah juga lah kecuali dia cepat-cepat uh, ah -cepat, uh, buanglah. Cepat-cepat buanglah. Allah Taala berfirman wasia baka fatahir dan pakaianmu bersihkanlah pakaianmu bersihkanlah dan lagi sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam faksi an kitam ada basullah darimu akan darah faksi ni an kitam Ini darah ni kita mana faksi an kitam artinya basullah daripada daripadamu akan darahnya dan lagi sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tanazzahu 'anil bawli fa inna aamata 'azabil qabri minhu tanazzahu 'anil bawli fa inna aamata 'azabil qabri minhu yani bersuci lah kamu dari air kencing kerana kebanyakan seksa kubur disebabkan daripada air kencing ni tak cuci air kencing ni hadis ni hadis sahih hadirat daqiri dari Anas bin Malik hadis ni ada sahih di Dari ayat dan hadis, -hadis tadi yang telah diperintahkan menjauhi najis dan tidak diwajibkan di luar solat. Tetapi diwajibkan dalam solat saja. Kata. Surah tadi tu. suruh jauh najis tu. Tiada wajib di luar semaya. Hak wajib-wajib ni dalam semaya. Hak kata dosa-dosa dalam semayar. Ha, tu mengikut mazhab kita ni. Itulah ha, kebanyakan je tu. Lah tak. Ada setengah ulama tu. I kata luar semaya. pun wajib juga suci daripada najis. ha. Jadi. Kena segera suci semua lah Tapi mengikut Syekh ni dan ah, Ramai juga dalam ulama masyarakat kita ni Dia kata tak Ada semayah hak wajib Ada -Wa semaya tidak kata dosa Ada nadi hak dosa tu tidak lah Ada semayah hak kata dosa ni <tuh> Dan disuruh memperbuat sesuatu yang mencegah lawannya dari larangan dalam ibadah menunjukkan batal ibadah tersebut. Ha, hmm. ah, disuruh Nabi itu suruh suci dilarang nak azab gapo ni dok kalau tak suci maka benda tu menghendaki batal semanya dah maksudnya dah ada setengah lama bahas juga dia masalah itu dok dia kata haram lah dok haram pakai najis tapi semanya tu sah masalah hafiz apa kita kira hmm. ni lah masa kita dok mungkin okay, sekadar haram bata nah tapi bermulurai dengan najis haram di luar solat. Baik pada tubuh dan pakaiannya. Tapi kalau belomo, nak buka sikit-sikit dia. Belomo najis tu tetap harilah. Walaupun tak semuanya ibar Kalau siapa belomo najis. Dia kira berdosa dah. Betul-betul tubuh dan pakaiannya. Kalau tak susu lalu. <coughs> kalau sikit-sikit tu dimaafkanlah. Walaupun tak susu lagi semuanya dah. Dan kalau kena najis satu bahagian dari badannya. Atau pakaiannya atau tempatnya. Begitulah dah. Tapi soal yang tambah sini dalam buku Jawi ni ada jalan buku Rumi tak ada. Padahal kan dengan tiada hajat. Ha, kalau ada hajat kerja ibu ada. Walaupun lama dia oh dia kerja sapu kau dak dia memang kerja cuci najis ke apa. Jadi kena najis lama sikit pun kalau kerja ha, dia dia maafkanlah tak apa dah tu kerana hajat keperluan. Cekak nak tukar sama pakai dia. Hmm. Lepas ni tu kena pula najis nak. Kalau hmm. kena najis tu tep, uh, apa? Uh, di luar solat, uh, okay. uh, kalau kena najis tu pada bagian badannya, pakaiannya dan tempatnya, tempat solatnya. Dan ia tidak tahu di mana bahagian, di mana bahagian kah yang kena najis tadi, maka wajiblah membasuh seluruhnya. Bukin basuh, hak tak yakin ya? basuh seluruhnya dah. Tak? tak yakin salah satu dah. Begitulah. Agar sah solatnya Dan tidak boleh beristihad dalam hal ini Sekalipun najis itu Pada salah satu dari kedua lengan bajunya Soalnya istihad Kena bahasa berlaku Kerana baru sah istihad Kalau terdapat pada berapa tempat Tapi kalau hanya satu tempat Saja tidak boleh dijadikan Sebagai tempat istihad Jadi Kebagai ni tak yakin kita lah. Kita ambas sebelah lah untuk berhati-hati lah. Hmm. Namun kalau kedua lengan bajunya diceraikannya solat istihaknya ni. Lah. Kalau tidak serentak sekali. Solat. Dan ke kedua tangan baju ni seperti yang terangkan dalam orang yang terdaun lah. Tangan baju tak tahu mana so kena najib. Dan kalau seluruh pakaiannya kena Najis dibasuhnya sebahagiannya dan kemudian di sebahagiannya lagi masih tertinggal, maka suci lah seluruhnya selama sebahagian dibasuhnya yang tertinggal. Sampai ke, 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 ke batas sebahagian yang sudah dibasuhinya. Tetapi kalau tidak sampai ke batas yang sudah dibasuh, dibasuh no? tapi tak kena tepat Najis, maka suci dah... Yang sudah dibasuh dan yang dibasuh itu Nama bahagian yang diberdampingkan dengan batas dibasuh dahulu Masih tetap dianggap bernajis Kerana bertemu dengan najis Dan tepi tadi masih basah lagi Tapi yang najis dibasuh Yang masih basah tidak menajiskan Tepi yang bernajiskan Najis itu tadi Tapi tadi melampaui kebahagiaan yang sebelahnya Persamaannya dengan minyak sapi yang beku tidak dianggap najis kerana dijatih oleh najis melainkan bahagian yang terkena najis saja dan tidak bahagian lain yang berdampingan dengannya. Begini ya, nah kita basuh ni. Nah. Cerita panjang-panjang apa? Ya kira kuasa tu kena najis. Kalau basuh tu air najis tu gula ke bawah tak lah kalau kita basuh ni. Contoh najis lengan kita dah. Lengan ni dah. Kita basuh lengan ni kita buat bawah. Sini kena najis dah. Terbasuhlah ke bawah dah. Jadi hak yang atas ni tak najis lah Bawah tu mungkin najis lagi. Kita kena basuh dia cuci. Dan cuci kat cuci belakang ni. Tapi kalau kita basuh gini, kalau air turun kat ni, najis duduk sini, turun di sini naik najis lah. Ha, <gitulah> cerita ni. Lah. Jadi kalau turun ni hujung-hujung lah molek kita basuh dah. Dia basuh hujung, turun air tu kira okay, oh. bawah tu lah najis lain ke bawah ni. Lah. Lebih kurang lah. penting kita rasa hilang dah. Yakin tak ada. Apa kata? Zon kuat. Hilang najis tak ada lah masalah ni. Lah. Okay, Syahadat, tiada sah salat yang kalau sebahagian tubuh, atau pakaian, atau serbannya, lah atau bahagian lain dari tubuhnya berhubungan dengan yang kena najis. Sekalipun yang kena najis tadi tidak ikut bergerak kalau ia bergerak. Ya sambu dah. Orang ni timbul, salin, speka dah. Mikrofon dah. <laughs> Ada bicek dah, sambuh-sambuh ke sini dah. baju tu, imej dah. Bicek dah. Kan dia kata bergerak dah. Hmm. Atau serbaik dia Ataupun benda-benda bergerak dengan dia tu Ataupun sejadah yang bergerak dengan dia Ada bincang tak hmm. Tapi secara umumnya kata tidak dah Pasal bukan pakaian dia bergerak pun bergerak sikit-sikit Itu pasal dia Gegar kita kalau rumah kayu Gerak dah ha, Bergerak gitu tak Gelegar rumah kayu tak Gerak tak Ada najis hujung tu bergerak tak hmm. Bukan gitulah lah dan demikian lagi tidak sah salah orang yang memegang tali atau yang seumpamanya atau yang terikat pada tangannya sedangkan tali tersebut tadi berhubungan dengan najis. Sekalipun tidak bergerak-gerak dengan gerak tubuhnya ni. Nah. Tali tadi, ni timbul tali kat apa, tu email ni. Ada di ujung, di mikrofon, ada setengah di tali. Mikrofon eh, tali mikrofon sambut tu ada najis. Ataupun ada di speka ada di ibu dia, ibu dia najis. Kalau dia tak bergerak, dia kata, tuan dah. Kita kira ni lah, menang gol dah. kalau kita ikut pendapat ni, pahit juga dia kata kira ni. Ha, kira tak menanggung gol kira tidur dah dah. Kalau sambung. Ada. Kalau sambung pun, kita kira tidur lah. Ni sambung ni, walaupun tidak menanggung dah. Sambung tu kira tak sah juga ikut pendapat ni. Ha. Hmm. hmm. Okey, inilah yang disebut dalam kitab apa? Inilah yang diterangkan dalam kitab Mata Mukhtasar Mafadal yang disahihkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Minhaj Minhajul Thalibin. Nah. nah. Yang diikuti pula oleh Ibn Hajar dalam kitabnya Tuhfatul Muhtaj. Ha, nah. Dah. Jadi ramalah pendapat gini <coughs> Dalam masa kita ni. Kan? Hmm. Berbeza dengan terangkat oleh Ibn Hajar dalam kitabnya Syarah Bafadal Mukhtasar Mafadal. Syarat Mukhtas Bafadah ni Sekarang ni Syekh Ibn Hajar Al-Hatami juga Nah Tapi lain pendapat dia Nah, diisyaratkan batal yang seperti itu jika benda yang kena najis tadi ikut bergerak-gerak kalau tubuhnya bergerak-gerak. Nah, syarat bafadah ni. Ibn Hajar Al-Hatami juga. Dia kata syaratnya bergerak-gerak. Sekali dah. Kalau tak bergerak sekali. Dia sambung orang yang terpanjang sangat. Ujung tu kena najis tak bergerak sekali dengan semaya dia dah. Nah, tak, tak soh lagi lah semaya dia. Ialah hukum jika tali itu berhubungan dengan najis Kalau tali itu ada najis Kita ambil pendapat ni lah Hak mudah dah <coughs> Bukan ambil payah kita Kita nak ambil mudah Ustaz B lah Ustaz B lah ambil payah dah. Tapi kalau tali tak ada terikat pada sesuatu yang suci Yang berhubungan dengan najis Dia tu suci dah Berhubungan dengan najis Maka tidak mengapa Melainkan kalau sesuatu yang suci tak ada dan berhubungan dengan terikat pada leher anjing atau yang terikat pada sebuah perahu kecil atau keledai yang ada di atasnya Jadi Gana. Tadi gini lah. Jika tali tadi terikat, tali lembu, tali gapo, tali re Kata mikrofon ini kita banyak banyak Suci dah. Terikat pada satu suci. Ikat-ikat benda tu suci dah. Berhubungan dengan benda lain pula najis Atas speka ke apa ibu Speka najis nah. Leh. Tidak mengapa lah Soh maya dia Walaupun ada najis atas ibu Speka tu lah Hak cerita ni Waya dia sambung nah. Hmm, Lepas tu nah, Tidak mengapa dia hmm. Dan berhubungan Tali berhubungan dengan terikat pada leher anjing atau itu terikat pada sebuah perahu kecil Atau keledah yang ada atasnya najis Jadi tak mengapa berlaku dah eh? gitulah lah kita baca ni ha, Jadi mengapa dia maafkanlah. lah Hmm Jadi benda tu ada kedai ke pun najis dah. Setengah ulama kata najis dah. Ataupun kedai tu ada najis atas kedai tu. Ya tali tu sama gitu dah. Tapi bukan tali tu ada najis dah. Nah. Tali tu tidak menanggung najis. tapi ia terikat pada najis. Benda-benda yang ada najis ni dah. Jadi dia kata. <tuh> tak mengapa uh, tak apa juga dah. Hmm. Tali tu suci. Benda lain tu najis dah. Walaupun benda tu bergerak dah. Tapi tidak mengapa jika diletakkan tali itu di bawah telapak kakinya sekalipun. Uh, tali tadi dapat bergerak dengan sendirinya. Hmm. Demikian tidak lagi mengapa jika uh, tidak terikat tali yang dipinggannya dengan sesuatu yang suci yang berhubungan dengan najis tetapi semata-mata bersentuh dan bertemu saja. Nah. Kalau tidak dihubungkan dengan najis, tidak berhubungan dengan najis dan tidak pula menanggung najis. Apa cerita sana ni? Tak ada tali ni. Tali mikrofon tu. Dia sentuh najis pun dia tidak tanggung najis bukan dia melekat najis dia tak cicok melekat ke tali tapi sentuh sikit dah. Sentuh kikannya dia ada najis tak cicok gapo ke? Kalau kita kira tak cicok ni tidak dimaafkanlah mikrofon kita ni. Tetap juga tidak najis. Sekarang tidak tanggung bersentuh-sentuhnya. Dia gok-gok sentuh dengan tak cicuk kanan itu tidak najis, tak tanggung najis tu. Demikian pula tidak mengapa jika najis itu berhampiran dengan tempat solat. Atau kebetulan tersentuh dalam rokok atau sujud sekalipun bergerak-gerak dengan sendirinya. Hmm. contoh hak mudah kita kata, tak cicuk lah tu. Hmm. Kita ni bukan tangguh ni Ya dia, dia satu Kita contohnya kita semuanya sujud Masa sujud tu tangan kita ni telanjuk sikit Kena sikit tak cucuk dah Kita tengok tangan kena tak cucuk Kita petarik dah Jadi satu kita pun ha, Tidak mengapa lagi Tidak kira tangan Najis ha. Tambah tak cucuk kiri lah Satu masa rokok masa sujud dah hmm. Walaupun bergerak Dengan sendirinya dah tapi makruh solat kebetulan dengan najis jika dekat dengan tubuhnya. Dah. Jadi kalau ada tak cicok tengah kita ke apa, ya kira makruh. Eh, kalau kita tak boleh elok ke. Ya. Uh, eh, boleh ha, pun uh, Makruh lah, ya. tidak haram lah -hara, Hmm okay, lepas tu Wajib menghilangkan tatu uh, Wasyam je Tatu pada tubuh Orang okay, pakai tatu pada tubuh seluruh ni nak no? Yang dimasukkan dengan tatu ni ialah melukai tubuh dengan jarum sampai keluar darahnya. Kemudian dimasukkannya ke dalamnya nila atau yang serupa dengan itu agar kulit berwarna atau bergambar. Itu tatu hak masuk dari daging. Haa, lah. ha, poinai-inai tu. Tidaklah. Harap lah. Tak wajib hilang. Kau okay, pun tak? <coughs> ni masuk dari kulit. Kerana mengandungi najis iaitu darah yang bercampur dengan nila atau yang serupa dengan nila. Okay, najis. Jika orang cina najis dulu Maka tidak sah solat dengan tatu tadi dan jika enggan menghilangkannya maka hakim dapat memasuhnya. Tak sah semanya dah. Jadi boleh. Hakim boleh pasuh lah. Tapi keadaan wajib menghilangkan tatu jika tidak ditakutkan timbul mudarat yang sampai membolehkan ibaratnya mu. Ada. Tak tak, tak ada lah siapa aku ni no no bu no, tak mudah nak no, payah nak no, hilangkan no. nak nilaikan dia jika ditakuti akan terjadi seperti itu maka tidak wajiblah menghinakannya dan dimaafkannya dan sahlah solatnya juga nah no. dia tatuh seluruh tubuh dia tua kau apa baru insah dah no. Ha, insah dia dia nak semayanya no. adakah dia perlu Hilangkan ke tatu tadi dah no? Dia kata tak perlu dah. No. Tak perlu buat Sebabnya jadi mudarat lebih bahaya Lu kau kau apa sakit pula. dan tidak ada perbezaan tentang kewajipan menghilangkan itu yang dipaksa orang membuatnya atau terjadi ketika ia masih kecil lagi atau diperbuatnya ketika ia sudah mencapai usia balik lagi. Dengan keinannya sendiri, inilah diperkuat oleh Syekh Ibn Hajar dalam kitab Tufah dan Syekh dan Syarah Muhtasa Bahadah. Tak kira lah. Masuk jahil, masuk kapi, masuk gapa. Masuk sebelum sudah capai balik ke dah. Kan? Itu wajib lah. Kecuali darurat terpaksa tak boleh. Berbeza dengan yang buka oleh Syekh Khatik Syarbin dan Syekh Ramdi. Syekh Khatik Syarbin dan Syekh Ramdi lain. Pendapatnya bersalah. Ya. Nah, kalau seorang menyambung tulangnya dengan tulang najis. kalau diperlukan yang tidak disambung dengan yang lainnya. Maka dimaafkannya dan sahlah salatnya sah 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 dengan sambungan tadi. Jadi kalau dia terpaksa sambung tulang dia tu patuh ke dengan tulang najis. Kerana dia perlu lukis lah Dia maaf lah Soh juga semuanya dia Dan kalau tidak diperlukan Atau dapat disambung dengan sesuatu yang lain Yang lebih yang suci Majidlah menggantikannya jika tidak memberi kemudarat Yang sampai memperbolehkan ia bertemu. dan tidak menyebabkan kematiannya dan jika ia enggan maka hakim dapat maksudnya. Kalau tidak siapa mudarat. siapa kemati ke diri dia. kita sambung tu. Boleh lagi lah. Dia lah. Dia kena tukar. Ya. tapi jika takutkan timur mudarat seperti yang disebutkan di atas otomatis sebelum digantikan maka tidak wajib melepaskan tulih ada najihah sambung dengan tubuh dia nak nah dimaafkanlah boleh semayo gitulah Dan dimaafkan bekas tempat istinjak dengan batu Atau seumpamanya untuk dirinya sendiri Sah solat dengannya sekalipun keluar peluhnya Dengan syarat tidak melampaui lingkaran pipi lubang duburnya Atau kepala zakarnya okay. So, kalau ni kena ingat lah eh? Benda, -benda ni maafkan istinjak ni eh? Istinjak dengan batu pun, tisu pun eh? Dia buka suci macam Air lah mana pun lah, eh? kena pahal tu Ada setengah kawas bah, ha, ada setengah tu tak Saya ingat dulu masa ikut dia mata beliau tua tu tak tak salah kerja mata melih dia ni. Nabi macam beri fatwa ni. Kalau bangun tidur mesti wajib basuh punggung ni. Eh. kemaluan punggung tu memang perlu bit sesuatu je kata dah. Dia kata tu macam wajib so, macam tu. sah maya macam itulah dia kata dah. Walai tidak di pocit tu pocit tu so, okey dah. Jadi sebenarnya tidak gitu je dia, dia maafkan. Banyak kau ni dia maafkan. Suci dengan Kecil pun dah. Pun guna batu tak akan cuci mon nak tak serupa ai. Eh. Begitu juga lagilah berok. Nah, berok lagilah tak cuci mano. No, kalau guna batu tisu kau gapo. Tisu teh lagi. Batu lagi tak cuci dah. Batu taman tu cuci tak lebih baik tisu jauhnya yeah, nak. Tapi gitu pun dimaafkan, dimaafkan. Ini bukan kerana dia suci betul tapi dia kira usaha dah tu, sedaya payuk. dan kira dia tu telah Uh, dibenarkan semuanya dengan keadaan begitu walaupun ada sikit-sikit semuanya ya. Eh. Memang tak cuci setara air lah Air ay, paling cuci ni hmm. Tetapi untuk orang lain Tidak dimaafkan Kerana itu jika orang Solat menggendong orang yang beristinjak Dengan batu Atau yang digendong oleh orang yang Istinjak dengan batu Maka batal lah solatnya Kerana tidak diperlukan mengendong dalam solat Pulak dah dia yang dimaafkan dia sendiri Kalau orang lain Dia gendok Orang lain gendok dia ha. Ha, uh, dengan batu dah Batal lah solat dia dah Ataupun orang lain gendok dia tu dengan batu Tak, tak soh mahi, orang orang yang gendok dia tu nah. Setinjak dengan batu nah. Gitu lah lebih kurang lah. hmm. Yo tengok tangga tangga atas tangga tu. Tangga tiga orang okay, dah. Dia orang okay, Atas kali tu ada istinjak dengan batu tak sah buat semuanya. Gitulah ni detail sangatlah. Nah. Syekh Ibn Hajar. Nah. Syekh Ibn Hajar menulis dalam kitabnya Tufah tu, Tufatul Muhtaj diambil dari ilah sebab-sebab yang disebutkan di atas bawa keluar telur kutu busuk. Telur kutu busuk yang masuk ke dalam jahit pakaian, jahitan pakaian dan atau baju dimaafkan benda-benda busuk -benda masuk tak sengaja ni dia maafkan lah jatuh baju dia dan jika diperkirakan di masa masih hidup uh, demikian juga sudah matinya Terkiralah hidup ke mati ni Kutu busuk tu Jika dia maaf Walaupun bau busuknya. ni Kerana payah nak elok ni uh, Kerana yang seperti itu Lumrah yang sulit dibata, dibatas Di atas ni lah yang panggil bala, umum balak Atau umum balwa Umum Umum balwa ada. Umum balwa ada ataupun umum balak benda yang kata suka di di di, di atas sini dah. Jadi bahar pula panjang dah. Ha setengah nama bahar pula ada benda-benda tu. Dia ya, banyak benda maaf lah Kita jangan sampai kuasbah. benda-benda nak amat agama ni nak. Jangan kita tanah tok ni. Ambil pendapat yang suka-suka. Dah sekali kita tak mampu nak amal dah. Jadi benda yang umum balwa ataupun umum balak jadi kita ni kena maaf di maafkanlah Syekh Ramli dalam kitabnya Nihayatul Muhtaj dah. berkata dapat difahami uh, dari perkataannya telah lalu tentang hukum memegang tali yang bersambung dengan najis. Bahawa jika orang yang solat memegang tubuh atau pakaian orang yang beristinja dengan batu atau orang yang beristinja dengan batu memegang tubuh atau pakaian orang yang bersolat bersolat dapat merosakkan solatnya. Yang menyebabkan salatnya batal dan inilah pendapat yang zahir dalam mazhab. kita nak pakai apa letih ni tau. baju orang okay, najis tu, pegai baju dia. Setahu mana nak, setuh Pergi. kau pegai kau kan nak. Tak kira tak tanggulah nak tak. Kalau pendapat ni dalam kitab nihayah kata siapa tahap tu Ni penzahir pendapat dalam mazhab lah. Nah. Pergi tali bersambung dengan najis. Ha, nah, Ataupun orang yang solat pakai tubuh atau pakai orang beristinja. Dia solat dia suci ni pergi orang yang, yang pakai bersolat. dengan batu. Atau orang beristinja dengan batu pakai tubuh atau pakai orang yang tengah bersolat dia yang suci dia. So merosak di solatnya dia. Kita kira tak solat nah, pendapat dia payah dia. Atau wajib usul dia. Panya kita bak uh, Najis ni Panya lagi ni Pula berhenti sekat ni saja nak wallahu alam subhanakallah walhamdika subhanakallah walhamdika subhanakallah shalla la ilaha anta astaghfiruka wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh